Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Syarifah Sakinah binti Masmud, pemegang kad metrik di 202010942555. Hari ini saya akan berkongsi tentang salah pilih deodoran, punca ketiak gatal, dan naik ruam. Sebelum itu, bagian bawah lengan atau ketiak seringkali dikenali sebagai kawasan yang agak berbau, ekoran kedudukannya yang agak tertutup dan kerap berpeluh. Dalam usaha mengelakkan dan mengurangkan bau kurang menyenangkan ini, caranya adalah dengan mudah, dengan menyapu ubat ketiak ataupun deodoran. Pun begitu, terdapat juga individu yang ala terhadap deodoran. Jadinya, apa yang boleh dilakukan? Sebelum itu, apa itu deodoran? Walaupun ramai yang sudah tahu, mungkin ada juga yang kurang arif mengenai salah satu bahan kosmetik yang kebiasaannya digunakan setiap hari ini. Deodoran adalah sejenis bahan yang dipakai pada bawah lengan yang bertujuan untuk mengurangkan peluh dan juga bau. Untuk pengetahuan Anda, ianya mengandungi bahan anti peluh, antiperspiran yang akan mencegah kawasan ketiak daripada berpeluh dan juga berbau. Bukan itu sahaja, deodoran juga adalah sama seperti sabun mandi, shampoo, serta alat kosmetik yang lain yang mengandungi berbagai bahan kimia yang mungkin berbahaya kepada kulit. Mungkin disebabkan itu ada individu yang alami alahan terhadap deodoran. Jadinya obat ketiak ini boleh menyebabkan alahan. Seperti mana yang kita semua telah tahu, deodoran mengandungi berbagai bahan kimia yang mungkin agak berbahaya kepada kulit. Buat individu yang tidak tahan dengannya, obat ketiak mungkin menyebabkan alahan kulit yang dinamakan sebagai dermatitis. Penyakit ini tidak berjangkit ataupun mengancam nyawa, tetapi akan menyebabkan pengidapnya rasa tidak selesa. Berikut merupakan antara simptom yang boleh terjadi jika ia berlaku pada kawasan bawah lengan Anda. Yang pertama adalah kulit menjadi kemerahan, kedua kulit menjadi gatal, rasa sakit dan pedih, kemudian timbul kupingan dan juga naik ruam, dan timbullah ketulan pada permukaan ketiak. Kadangkala alergik terhadap deodoran tidak akan berlaku serta-merta dan mungkin Anda mendapat simptom setelah sekian lama menggunakan produk yang sama. Jadi produk yang dijual di pasar raya juga akan selalu mengalami proses pengubahsuaian dan penambahbaikan yang mungkin akan membuat alergik baru ditambah dalam formulasi. Persoalannya, apakah bahan yang akan mencetuskan alahan ini? Bahan ianya akan mengandungi bahan kimia yang berbahaya. Setiap kali ataupun sebelum membeli barang, terutamanya kosmetik, kita semua diingatkan untuk melihat kepada label di belakang produk tersebut. Ini bertujuan untuk mengenal pasti sama ada ia akan mengandungi bahan kimia yang berbahaya yang boleh mendatangkan mudarat kepada kita. Ambil contoh merkuri pada alat solek yang sebenarnya adalah sangat tidak bagus untuk muka, kulit muka, dan begitu juga obat ketiak. Buat Anda yang belum tahu, sebenarnya terdapat 4 bahan utama yang boleh menyebabkan alahan pada bawah ketiak. Yang pertama adalah pewangi, pengawet, pewarna, dan juga aluminium. Oleh itu, sila lebih berhati-hati selepas ini sebelum membeli apa jual barangan. Apa yang kalian boleh lakukan sekiranya berlaku kepada Anda? Jangan panik dan sila dapatkan obatan terdekat kepada dokter ataupun mengobati simptom alahan ini. Antara obat sapuan yang boleh diberikan oleh dokter adalah corticosteroid untuk merawat dermatitis. Namun jika ia sudah merebak ke tahap yang lebih teruk, Anda mungkin perlu mengambil obatan oral ataupun suntikan untuk merawatnya. Jadinya, mencegah itu adalah lebih baik daripada mengubat. Disebabkan itu, Anda sangat disarankan untuk menjalani pemeriksaan dokter bagi mengetahui bahan apa yang mencetuskan alahan pada ketiak Anda. Selepas mengetahuinya, maka kalian sudah boleh menentukan lantas mengelakkan deodoran yang mengandungi bahan kimia yang tidak sesuai untuk kulit Anda. Gunakanlah deodoran dengan formula yang sesuai. Akhir kata, kalian sebenarnya boleh mengelakkan alahan ini daripada terus berlaku dan berulang dengan cara menggunakan deodoran yang sesuai. Caranya adalah dengan membeli obat ketiak yang mengandungi formula yang sesuai dan tidak mengandungi bahan pencetus alahan pada kulit bawah lengan Anda. Sekiranya punca alahan tersebut tidak dapat diketahui, maka Anda boleh coba gunakan deodoran dengan formula hypoallergic ataupun zeolite crystals. Ini karena kedua-dua jenis formula ini obat ketiak ini adalah menggunakan bahan semula jadi yang lebih kurang risiko menyebabkan sebarang alahan pada kulit. Untuk mendapatkan informasi, sila berjumpa dan berbincang dengan dokter bagi mengetahui deodoran yang paling sesuai untuk Anda. Sekian dan terima kasih.